Kerajaan Johor bercadang untuk memperuntukkan dana khas kepada syarikat pemulihan niaga di negeri itu dalam Belanjawan Johor 2020. Dana yang diperoleh dengan kerjasama syarikat-syarikat berkaitan kerajaan JLC itu bakal membantu syarikat pemulihan niaga khususnya yang terlibat dalam e-dagang. Menurut Exco Johor, Jimmy Pawisa, hasil lawatannya ke Amerika Syarikat baru-baru ini turut menarik dua syarikat dari Silicon Valley untuk membantu menyokong pertumbuhan ekosistem syarikat pemulihan niaga di negeri Johor. Hasil rundingan dengan dua syarikat yang aktif di rantau Asia itu telah mengenal pasti beberapa faktor yang melambatkan perkembangan industri pemulihan niaga. Antaranya, tiada akses bagi mendapatkan rakan niaga dan kurangnya pengalaman. Dia berkata demikian di Johor Bahru. Setakat ini, Johor mempunyai kira-kira 50 syarikat pemulihan niaga.